Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kami sekarang berada di SK Gading Gading, daerah Kunak, Sabah. Jadi pada hari ini kita berada di surau sekolah yang mendapat tajaan daripada Tabung Sedekah House, iaitu jumlahnya ialah RM53,403.68 ditaja daripada Tabung Sedekah House Bank Islam Malaysia Berhad. Jadi inilah dia surau yang telah pun berjaya didirikan penuh selesa untuk memberi keselesaan ruang dan peluang kepada murid-murid SK Gading Gading ini untuk membina sahsiah diri, untuk memantapkan kerohanian menerusi aktiviti-aktiviti kemenjadian murid. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kami merakamkan ucapan terima kasih kepada semua penyumbang-penyumbang dalam program Tabung Sedekah House Bank Islam Malaysia Berhad bersama-sama bekerjasama dengan PAKDIS Malaysia dan juga Kementerian Pendidikan Malaysia. Sesiapa yang hendak menyumbang, masih lagi dibuka peluang seluas-luasnya. Ingat, siapa yang mendirikan surau masjid, maka Allah dirikan kediaman untuk mereka di syurga. Jadi, siapa nak pahala, mari sama-sama kita menyumbang dalam Tabung Sedekah House, kerana masih banyak lagi surau-surau, musalla-musalla, sekolah-sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia yang banyak lagi memerlukan bantuan daripada tuan-tuan dan puan-puan semua.